Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, kali ini cikgu nak terangkan tentang transistor. Okey, so ini diambil dari soalan percubaan 2019. Okey, so ada student bagi soalan ni kat cikgu. So ini soalan yang ditanya. Dia kata ni ada satu litar automatik menggunakan transistor untuk menghidupkan sebuah motor. Ia menggunakan termistor sebagai pengesan. Use termistor. Okay, so ini termistor. Okay, so apa yang korang kena faham pasal termistor? Termistor dia sebagai sensor, resistant dia, rintangan dia. Okay, resistant dia depend on temperature. Rintangan dia bergantung kepada suhu. Okay, so kenapa kita pakai termistor? Termistor ni bila ada suhu yang panas, okey, ataupun waktu hot, apa jadi pada resistance dia? Resistance dia akan jadi low. Rintangan dia akan jadi rendah. Okey. So kalau tak panas, kalau contohnya waktu sejuk, okey, waktu cold, rintangan dia akan tinggi. Okay. Kenapa penting letak termistor di atas? Okay. Satu tips, dia memang di atas. Okay, so tipsnya always kat sini, dekat atas. Dia tak boleh duduk bawah ni. Okay, dia takkan duduk kat sini. Okay, dia tak duduk kat belah bawah. Dia akan duduk di atas itu. Memang kat atas, kita tak boleh tukar. So in this case, cikgu cuba terangkan konsep dia. So macam mana motor ni nak bergerak? Ialah bila current flow okay, current pergi kepada ni adalah apa nama ni? Ini nama dia adalah relay switch. Okay, bahasa Melayunya switch geganti. Okay, so apa fungsi switch geganti? Switch geganti ni korang belajar dalam electromagnet. So ini pakai berfungsi menggunakan konsep electromagnet. Okay. So electromagnet meaning bila ada current flow, okay, bila ada current lalu kat dia and complete the circuit, dia akan jadi magnet, electromagnet, and dia akan tarik switch ni. So switch ni pun akan on. Okay, tujuan switch geganti or relay switch adalah to switch on the secondary circuit untuk menghidupkan litar sekunder. Okey, untuk menghidupkan litar sekunder, secondary circuit. Right. So cikgu sambung macam mana dia berfungsi. So bila current flow dia sampai kepada relay switch, tapi relay switch ni tak boleh on lagi sebab litar ni tak complete. Kenapa tak complete? Because transistor ni tengah off. Okey, transistor kalau dia nak on, dia kena ada base current. Dia kena ada current yang lalu sini. Base current. Right. So apa function transistor? Apa function transistor kat tengah ni? So satu, sebagai automatic switch. Okay, transistor as automatic switch. Number two, transistor juga is used to amplify, current amplifier. Okay, tapi soalan ni is based on automatic switch. So sambung balik, current flow to relay switch, tapi dia tak boleh nak lalu lagi sebab litar tak lengkap, because ni tengah off. Okay, dalam keadaan off. So current flow ke depan ni, current flow ke bawah ni, dia lalu termistor, right? So banyak current boleh lalu termistor waktu hot. So apa waktu hot banyak current boleh lalu transistor, termistor? Because waktu hot, waktu panas, resistance dia low. Current, kalau kita ingat bab elektrik, kalau resistance low, banyak yang boleh lalu ke bawah ni. Okay, and then dia sampai sini. So now dia akan choose between, kata cikgu buat kat sini R2 and bawah ni cikgu buat R1. Okay, between R2 and R1. Okay, so litar dia akan susun macam ni. R2, example 1 kilo ohm. R1 ni cikgu letak 10 kilo ohm. Okay, so why is the difference? So current, kalau dia pergi bawah, resistance dia high, 10. So, sebabkan resistance dia high, sikit pergi ke bawah, banyak pergi ke R2. So, what happen bila dia pergi R2? Ada base current. So, current flow through the base, arus mengalir melalui tapak, current flow through the base,
and transistor will turn on. Transistor ni pun akan hidup. So bila transistor ni start hidup, relay switch ni pun akan terima arus, okay, current flow. So dia akan jadi magnet and dia tarik switch ni. And bila switch ni ditarik, current akan flow into the secondary and motor tu boleh gerak. Okay, so four words bila nak cerita pasal bagaimana litar ni berfungsi, empat ayat. Ayat yang pertama, kita kena bagi tahu what happened to the resistance. The resistance across thermistor low, number one. Number two, so bila dia low, current flow through the base. Current akan lalu tapak transistor. Okay, current flow through the base of transistor. Arus mengalir melalui tapak transistor dan transistor dihidupkan. Transistor is turned on. And the last one is relay switch is turned on and the motor on. So empat. Empat ayat untuk empat markah. Okay, so soalan dia ni paper 1. So what is the type of transistor P? So transistor P, kita tengok dulu anak panah. Kalau anak panah dia, okay, anak panah dia turun ke bawah macam ni. Ini always maksudnya P kepada N. Okay, anak panah tu sentiasa P kepada N. So kalau anak panah naik ke atas, bawah ni P, atas ni N. Okay, so remember anak panah adalah P to N. Okay, P to N. So ini adalah NPN. So in this case, jawapan dia is NPN and NPN. Tapi bila motor tu switch on, motor tu switch on bila resistance pada thermistor is low, which is waktu dia panas. So the answer is A. Alright. So itu sahaja penerangan untuk transistor sebagai switch automatic dan melibatkan thermistor. Okay. Bye-bye.